Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan terdapat satu kes, satu kluster baru yang dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster Mantambai. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu dan Penampang di negeri Sabah. Kes indeks by kluster ini iaitu kes ke 22,962 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 22 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah Mantambai, Penampang. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 23 lagi kes positif. Kesemua kes dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah di penjara wanita Kepayang serta Hospital Queen Elizabeth. Sehingga 16 November 2020, sejumlah 333 individu telah disaring, di mana 24 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 15 kes baru pada hari ini. 306 individu dikesan negatif dan 3 individu masih menunggu keputusan.